Program berbuka puasa kasih Ramadan, kongsi rezeki, anjuran Wiranita Group of NGOs dan Perkasih Malaysia telah meraikan asnaf dan anak-anak tahfiz. Melayang serindik di atas permata merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang awal bismillah, pemuka bicara. Selamat datang untuk semua. Yang berbahagia sekali bersama Datuk Kasadi, Datuk Kasadi dan Adik Menaung kepada Perkasa. Harap kita datang dalam negeri Indonesia beraman. Yang berbahagia Datuk Seri Fatsia binti Abdul Hamid, pengurusi Perkat Jabatan KDKA. Yang berbahagia Puan Seri Syarafiza Isa bin Haji Syed Hamid Al-Fakri, penaung Wiranita Malaysia, Presiden Wiranita Mayana. Penganjuran program sebegini memberi kegembiraan buat mereka dengan membantu mereka bagi membuat persediaan menghadapi bulan Syawal. La'alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan sabirin, hamdan wafi ni'amil kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama. Majlis ini telah dihadiri 200 orang jemputan yang terdiri daripada gabungan NGO-NGO, antaranya Wiranita, Perkasih, Pertubuhan Bekas Unit Tindakan Khas dan PERKEP, Jabatan KDNKA dan para penerima sumbangan kebajikan. Selari dengan pendekatan NGO Prihatin, sumbangan telah diserahkan kepada para penerima sumbangan oleh yang berbahagia CP Bersara Datuk Kaswahdi bin Ali, Penaung Perkasih Malaysia, dan yang berbahagia Puan Sri Nisa Al-Bakri, Penaung Wiranita Group of NGOs.